Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Osman bin Husin daripada Kampung Durian. Semasa saya kena stroke, daripada masa saya kena tu, saya akan dimasukkan ke hospital. Apabila saya sampai di hospital, mulut saya pun dah rawak, tangan tak diangkat, kaki pun tak diangkat. Lepas tu adik ipar saya, Kak Ros, dia panggil Kak Ros, dia tu bawa pergi ke hospital. Dan saya makan dia selama 6 hari, maka saya boleh sembuh dan saya boleh balik lah. Jumpa doktor, doktor kata pakcik boleh balik lah. Balik tu saya aman lah. Dia punya iSepress dengan Excel ni sehingga sekarang. Itulah bagi diri saya tu, siapa yang sudi, cubalah barang ajaib ni. Itu saja.